A very good day to Madam Miss Rianti, to my group mates, and to my fellow friends. My name is DAVSON, and today I'm gonna talk about the introduction, company background, and the conclusion for our BMC Phase 1 project. We are from Group 6 and our company name is Paradigm Bolts and Nuts. For the first point, our company background, we are specializing in zinc-plated and hot-dip galvanized product. We also provide special customized fasteners for customer satisfaction. And we are selling variety of fasteners such as bolts and nuts, washers, screw, and etc. Our objective for our company is we want to provide the high-end fasteners and customizable for clients and customers. To the next point, our missions. We want to be world-class company that enjoys high credibility and trust of our clients. As for our vision, we want to be the provider of highly innovative and high-quality fasteners to industry consistently at competitive prices. For the 9 elements of BMC, my friends are gonna talk about it. Hai, nama saya Wani dan saya akan menerangkan customer segment, customer relationship, channel dan value proposition. Untuk customer segment company kami menumpukan 3 sasaran customer iaitu hardware shop, kawasan industri dan workshop ataupun lebih spesifik automotive. Seterusnya untuk value proposition company kami membekalkan durable bolt and nut which can withstand high pressure, and we also provided customizable size of nut and bolt, and our company also have higher accuracy and dimension of nut and bolt, dan juga kami mengamalkan return policy untuk setiap pembelian. Seterusnya kami mempunyai pelbagai channel untuk memasarkan produk kami, iaitu kami mempunyai website tersendiri dan kami juga telah mewujudkan purchase online which are Lazada and Shopee, dan kami juga telah mencipta akaun social media untuk menarik lebih ramai pelanggan. Next, I will be explaining the customer relationship. Dengan adanya online access, kami dapat memberikan kemudahan kepada pelanggan untuk membuat tempahan order melalui online, iaitu melalui Lazada dan Shopee. Kemudian kami juga telah membuat loyalty program kepada pelanggan tetap kami untuk membina trust between buyer and sellers. Kami juga memberikan company support kepada pembeli yang ingin meluaskan perniagaan berbekalkan produk kami. Seterusnya, produk kami can give maximum satisfaction to our customer, dan akhir sekali, we always make sure that our product is higher quality product. That's all from me. Thank you. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya MOHAMMED HANIF bin SANIF dari kumpulan 6 akan meneruskan pembentangan Paradigm Bolts and Nuts. Seterusnya ialah Key Resources. Key Resources ialah sumber-sumber penting dalam penubuhan syarikat kami iaitu Paradigm Bolts and Nuts. Antara Key Resources yang kami ada ialah raw material seperti titanium dan juga iron. Warehouse iaitu tempat gudang untuk penyimpanan produk dan bahan yang telah siap. Seterusnya adalah transportation seperti lori untuk menghantar produk kami kepada pembeli dan juga customer. Seterusnya ialah storage facilities. Storage facilities ini adalah untuk menyimpan bahan-bahan mentah dan juga mesin-mesin yang tidak digunakan. Seterusnya ialah staff and engineers untuk mengemudi dan membuat produk kami. Machines seperti pembuat bolts and nuts. Customers database sangat penting untuk kami menganalisis serta membuat penilaian terhadap keperluan dan kehendak pelanggan serta investors, dan terakhir sekali ialah partnership seperti company-company yang akan membuat deliveries kepada customers dan investors kami. Seterusnya ialah key activities. Key activities ialah usaha-usaha ataupun langkah-langkah yang akan kami lakukan bagi memastikan perusahaan kami berjalan dengan lancar dan mengaut untung yang baik. Key activities pertama ialah marketing and sales. Kami memerlukan marketing and sales yang sangat baik bagi memastikan produk kami terjual dengan banyak.
serta memuaskan hati pelanggan. Seterusnya ialah operational and distribution. Operational and distribution akan dilakukan oleh para pekerja di gudang serta storage facilities bagi memastikan produk yang terhasil adalah berkualiti dan menurut kehendak pembeli. Seterusnya ialah problem solving. Problem solving berkait rapat dengan operational dan distributional bagi memastikan setiap kehendak dan keperluan pengguna dari segi customization, bolts and nuts adalah dipenuhi. Dan yang terakhir sekali ialah promotion. Promotion akan dilakukan dari website ataupun dari segi flyers dan marketing yang akan dibuat oleh tim marketing. Seterusnya ialah key partners. Key partners ialah pihak-pihak yang akan berkontak rapat dengan kami bagi memastikan perusahaan kami berjalan dengan lancar. Pertama sekali, truck and equipment suppliers seperti pembekal mesin serta kenderaan. Kedua ialah raw material suppliers seperti pembekal iron dan juga pembekal galvanized metal kepada kami. Ketiga ialah delivery companies untuk memudahkan investor atau pembeli membeli secara online dan sebagainya. Keempat ialah maintenance bagi memastikan kenderaan dan equipment kami berada dalam keadaan yang baik. Kelima ialah bank, loan dan keenam ialah investor iaitu pembeli. Seterusnya, cost structure. Cost structure ialah dilakukan bagi memastikan kami berada dan berbelanja dalam kadar yang optimum. Pertama sekali, marketing cost. Kedua, transportation cost. Ketiga, advertising cost seperti cost flyers dan juga website. Keempat, production cost iaitu kos bagi menghasilkan produk kami. Kelima ialah utilities bill seperti bil air dan bil elektrik. Keenam ialah salary bagi pekerja dan juga delivery guy. Dan yang terakhir ialah maintenance iaitu pasukan yang akan menyelenggara mesin dan juga kenderaan kami bagi memastikan semuanya berada dalam keadaan yang baik. Dan yang terakhir sekali, revenue streams. Revenue streams dilakukan bagi membuat perkiraan tentang penghasilan dan juga nilai produk per hari yang akan dikumulatifkan kepada per bulan. Bagi produk kami telah membuat perkiraan dan akan menjual bolts and nuts kami pada harga RM20 sen bagi satu produk. Dan target kami ialah 100,000 produk. Hasilnya dalam satu hari, kami membuat target akan dapat jumlah nilai keuntungan sebanyak RM20,000 dan dalam satu bulan kami akan mendapat target sebanyak RM600,000. Sekian, terima kasih. As for the conclusions, there are 9 elements in business model canvas, which are key partners, key activities, value propositions, customer relationships, customer segments, key resources, channels, cost structures, and revenue streams. So our company, Paradigm Bolts and Nuts, is the best in manufacturing zinc-plated and hot-dip galvanized product. And we want to provide the high-end fasteners customizable for clients and customer satisfactions. And that is all from us. Thank you for listening.